Saya pun dah lama tak jadi hero. Saya pun nak saman pun duit bukan banyak. Siapa yang kenal saya kenal lah. Jangan suka nak menabur fitnah apa semua kat orang. Tak tentu pasal dan tak ada bukti apa semua. Weh, bagilah 10k. Saya tak pernah merasa 10k view. Ini live paling gempak lah saya pernah. Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bro. Sumber memberitahu Hafiz menceraikan isterinya dengan talak satu bersaksikan keluarga. Teka-teki akhirnya terjawab apabila ahli keluarga mengesahkan Nurul Syuhadar Mat Syukri ditumbuk 3 kali oleh suaminya yang juga pelakon Hafiz Rosdi selepas berlaku pertengkaran awal pagi tadi. Later. Ini semua kerja orang gila ni Allah. Itulah saya punya komen. Orang gila lah. Sekarang banyak orang sudah gila. Dia layak untuk masuk ke hospital Tanjung Rambutan atau hospital di Tempoi lah. Much later. Masa Sarah dekat Madinah sebenarnya, masa Sarah dekat Madinah, dia ada WhatsApp, dia ada DM Sarah dan dia menceritakan masalah dia lah. Dan dia meminta Sarah untuk mendoakan dia. Dan dia juga bertanya apa dia nak buat, kan apa step yang dia perlu buat. Sebab dia memang tak tahu. Jadi Sarah pergi dengan dia, okay, first kena buat macam ni, second kena buat macam ni. Sarah mengajar macam mana nak menghadapi pihak ketiga. Apa yang berlaku pada live dia tak ada kena dengan Sarah. Meanwhile, selepas viral kes dakwaan Hafiz pukul Syu ni, ramai tanya Rina, apa yang kita patut buat kalau suami kita pukul kita dan apa sebenarnya tindak tanduk Syu ni sebab diorang tak faham prosedur. First kali kita orang kena faham fakta kes. Syu kata dia dipukul oleh Hafiz dalam kereta dekat R&R. Syu kena tumbuk 3 kali dekat muka. Dan injury kat muka dia tu apparently teruk sebab kena ada 10 jahitan untuk rawat. Dia terus report polis dan apa Rina faham sekarang dah jadi criminal investigation. Ada setengah orang komen, kenapa nak bawa pergi polis? Benda ni kan hal rumah tangga, nanti anak-anak terjejas. Well, untuk fahamkan legal tactic ni, point nombor 2, diorang punya legal history. Kena fahamkan. Honestly, diorang punya legal history tu macam sinetron. So, Rina mention part yang penting sahaja. Syu mendakwa that Hafiz pukul dia sebab dia confront Hafiz tentang orang ketiga. Dan isu ni sebenarnya dah berlarutan. Ramai yang tak tahu yang sebenarnya Hafiz dah lafazkan talak kepada Syu. Tapi dia lafazkan talak luar mahkamah. Jadi mengikut hukum syarak, diorang dah bercerai. Tapi mengikut undang-undang, diorang masih lagi suami isteri. Jadi masa dia dipukul tu, diorang dah ada kes mahkamah untuk lafaz cerai. Dan disebabkan dia dah memang ada kes mahkamah syariah, the smart thing to do is actually to report polis buat kes kriminal. So di sini Syu boleh buat 2 benda. She can focus on getting criminal justice for being abused. Dan dia boleh guna criminal case tu untuk mengukuhkan tuntutan dia in the future. Especially since diorang ada anak, benda ni boleh mengukuhkan permohonan dia untuk hak penjagaan anak. Third main point, the law. Kalau ada kes pukul, keganasan rumah tangga, ada 2 akta yang akan digunakan. Satu ialah Domestic Violence Act dan lagi satu obviously Penal Code. So kalau you pukul orang, tak kisahlah siapa, di bawah Penal Code, itu assault. And you boleh kena penjara setahun atau kena denda RM2,000. Atau kedua-duanya. Tapi ramai orang tak tahu yang Penal Code kita dah di-update. Kini, kalau you pukul orang and itu case domestic violence, you punya punishment double. Berdasarkan pengembangan, I think it's going to be a criminal case sebab Syu dah bagi keterangan dia, tengah tunggu keterangan Hafiz pula. And the tricky part is that case macam ni memang biasanya tak masuk lokap lah. Unless you can prove that it's serious harm, macam you terlepas saja, sebenarnya intention dia is to unalive you. Aku nak tanya kau, sehari berapa kali kau steam? Guna akal, dek. Guna akal. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea, go!